Muhammad Qayyum? Tak apa nanti kalau yang keluar tak anak perempuan macam mana? Arisa. Arisa? Anita? Iris. Iris? Iris dah suka bang? Iris. Tapi bang, sebenarnya Ida suka nama Rania juga. Kalau macam tu kita letak nama Iris Rania. Okey, sedap. Nanti kita tengok makna dia dalam Islam eh. Ha. Hello. Bang. Hmm? Sampai bila kita nak rahsiakan hal kita dari mak dengan ayah bang? Baik buruk ni diorang bang. Diorang tetap ada hak atas kita. Membelakangkan diorang kita dah haka tau bang. Abang nakkah anak kita buat macam tu dekat kita nanti? Nida bukan apa. Nida takut lagi lama kita rahsiakan lagi keruh pula nanti. Abang kena yakin dengan ketentuan Allah. Yakin? Aris sama Mama yakin dengan pilihan Aris? Kenapa susah sangat nak terus terang ni, Aris? Sebab Aris tahu Mama takkan setuju. Tak kira macam mana sekalipun, Mama tetap nak Salina jadi menantu Mama, kan? Benda macam ni boleh bincang, Arif. Maknanya apa yang Mama buat untuk Arif selama ni tak ada makna. Sebab Mama tak penting hidup Arif, kan? Mama, janganlah cakap macam tu. Arif tahu Arif salah. Arif minta maaf. Semua ni berlaku terlalu cepat. Tapi Arif yakin, Ma. Ini semua ketentuan Allah. Ya. Ketentuan yang Arif buat sendiri. Kan? Arif ingat keputusan yang Arif buat ni baik untuk semua orang ke? Arif cuma harap Mama dengan Abah dapat terima Nida. Itu aja. Jangan harap! Mama, tolonglah, Ma. Tolong bagi kami peluang. Mama, tak lama lagi Mama akan jadi nenek. Kalau Arif nak Mama terima semua ni, Arif wajib nikah dengan Salina. Mana boleh macam tu, Ma? Biarlah Salina tu cari lelaki lain dekat luar sana. Ada ramai lagi lelaki yang baik untuk dia, Ma. Arif nak Mama terima ke tidak perempuan dengan budak dalam perut tu? Arif minta maaf, Ma. Arif tak boleh. Ampunkan Arif. Arif! Arif akan balik. Lepas Mama terima Nida. Arif! Arif! Dahlah, Zah. Allah!